Sebenarnya antara Sanusi dengan kerajaan perpaduan, siapa sebenarnya yang boleh menguruskan negeri ini lebih baik? Sebab itu setakat ini saya yakin pengundi-pengundi di Kedah contohnya boleh tengok sendiri rekod yang telah kita capai dalam tempoh 6-7 bulan yang terakhir. Kalau tengok 2-3 bulan lepas, tiap-tiap malam orang PAS, orang Perikatan Nasional cakap, ayah awak ekonomi sudah mampus lah, tak ada hala tuju, teruk dah. Uncle tengok sekarang, dia ada cakap ke pasal ekonomi tak ada hala tuju? Mana diorang? Ingat tak dulu 2 bulan lepas Perikatan Nasional sebarkan semua cakap bulan Ogos harga barang akan naik 20%. Ingat tak? Sekarang sudah bulan Ogos lah mak. Sudah bulan Ogos, harga barang ada naik ke 20%? Harga ayam turun. Harga minyak masak kekal rendah. Harga sayur ada yang sudah turun. Ada barang-barang secara keseluruhannya sudah menampakkan harga itu semakin stabil. Sebab itu inflasi kita ialah yang paling rendah dalam 12 bulan dia telah turun tiap-tiap bulan daripada sejak kita ambil alih sampai sekarang. Tiap-tiap bulan turun. Sebab itu dia boleh racun, dia boleh cakap macam-macam, tapi pengundi macam Uncle Auntie semua, kita pergi kedai, kita kerja, kita semua tahu bahawa kita sekarang berada di landasan ekonomi yang lebih baik. Dia belum lagi sempurna, kita belum lagi dapat wang yang lebih banyak, anak-anak kita masih lagi gaji belum lagi naik, tapi kita yakin bahawa langkah ke arah itu dan landasan itu telah bermula kalau kerajaan perpaduan yang Datuk Seri Anwar Ibrahim pimpin ini terus kita sokong dan terus kita bagi peluang 1-2 tahun daripada sekarang keadaannya adalah akan pulih lebih baik daripada sekarang. Sebab itu saya tinggal 10 minit lagi lah, nanti orang gurun marah dekat saya. Sebab itu sekarang ini Sanusi marah dekat saya pasal apa tahu? Pasal Infineon. Sanusi sebelum ini, sebelum kita mula jawab, dia kempen cakap dialah menteri besar paling bagus sekali. Dia sudah pun bawa puluh-puluh bilion pelaburan masuk Kedah. Dia juga cakap bawah dia ini Kedah jadi negeri paling kaya, ada 43 trilion logam paling mahal sekali. Sanusi semua trilion-trilion, bilion-bilion semua. Air saja tak ada. Air tak ada bilion-bilion. Yang lain kalau ikut Sanusi semua bilion-bilion, trilion-trilion. Dua hari lepas, Datuk Seri Anwar umumkan bahawa syarikat semiconductor dan chip besar daripada Jerman nama Infineon telah bersetuju untuk tambah lagi pelaburan di Kulim pada 25 bilion untuk 5-6 tahun akan datang. Jadi Datuk Seri Anwar umum, orang-orang Perikatan Nasional ni cepat-cepat kata, oh tahniah Sanusi, tengok menteri besar kita cukup best buat kerja, tengok pelabur semua masuk. Saya beritahu itu tak ada kena-mengena dengan Sanusi pun. Itu adalah hasil kerajaan persekutuan dan yang mendapatkan persetujuan akhir itu ialah Datuk Seri Anwar. Bukannya Sanusi. Oh, dia malah. Dia tengok cakap, ah, Rafizi ni bodoh lah. Dia tak tahu Infineon ini sudah ada dekat Kulim daripada dulu. You tak tahukah, dia kata, nampak sangat tak pernah datang Kulim. Sebab itu saya nak jawab sikit. Bila syarikat besar macam Infineon, ini syarikat ibu pejabat dia dekat Germany. Dekat Jerman eh. Syarikat-syarikat besar, dia ada pelaburan dan kilang dia di seluruh dunia. Infineon ada di Malaysia. Tempat lain pun dia ada juga. Singapura pun dia ada juga. Setiap tahun bila dia buat keputusan untuk melabur kilang-kilang baru, dia bukan pakai pilih je, okeylah saya nak pergi sana, saya nak pergi sini, saya nak pergi Sanusi, dia tak begitu. Bila dia ada wang untuk buka kilang baru, maka kilang-kilang dan operasi sedia ada di negara-negara yang sedia ada ini, mereka akan berlumba-lumba
untuk meyakinkan ibu pejabat dia kenapa kena buka di Malaysia dan bukan dekat Singapura. Dia akan cuba yakinkan lebih baik pelaburan daripada ibu pejabat itu buka di Malaysia, jangan buka dekat Eropah. Baik eh? Kalau kita nak yakinkan pelabur sedia ada di Malaysia ini untuk besarkan lagi pelaburan dia, kita kena tahu apa yang mempengaruhi keputusan pelaburan dia. Jadi kawan-kawan uncle semua, saya nak tanya soalan yang saya dah tahu, uncle tak tahu tapi saya nak tanya juga. Kalau uncle jadi CEO Infineon dekat Jerman, apa yang akan mempengaruhi keputusan uncle untuk buka di Malaysia dan tak buka di Indonesia? Atau buka di Malaysia, tak buka di Vietnam. Apa perkara-perkara penting yang uncle akan cari kalau negara ini boleh bagi saya 1, 2, 3, 4, saya pergi negara itu? Memang uncle tak tahulah, sebab tu saya tanya. Apa dia? Kestabilan politik mungkin, but not necessarily, not number one. What is the primary number one sebenarnya? Kerajaan perpaduan. Oh, tak ada. Dia sebenarnya tengok negara mana yang ada infrastruktur tenaga boleh baru yang paling bagus. Maksudnya, negara mana yang ada infrastruktur tenaga solar yang paling bagus. Tengok semua orang macam tengok kat saya. Sebabnya begini, syarikat-syarikat besar, pelabur-pelabur besar, MNCs ni, mereka dimiliki oleh pemegang-pemegang saham barat lah. Eropah banyak, Amerika pun banyak. Di negara-negara barat, pelabur-pelabur ini ada syarat mengenai kepatuhan kepada penggunaan tenaga boleh baru supaya syarikat yang mereka labur itu tidak mencemarkan alam sekitar. Kalau uncle aunty pernah dengar orang kata ESG lah, SDG lah, green lah, green compliance, carbon credit. Walaupun perkara itu tak penting di Malaysia, dia sangat penting bagi syarikat-syarikat antarabangsa termasuklah Infineon. Sebab kalau mereka menggunakan elektrik yang dikira mencemarkan alam sekitar, maka saham dia akan jatuh. Sebab pelabur dia kata, saya tak nak terlibat dengan syarikat-syarikat yang menjahanamkan alam sekitar. Sebab itu keputusan mereka untuk melabur bergantung kepada kemampuan negara tertentu menawarkan elektrik dari tenaga boleh baru seperti solar yang mencukupi untuk keperluan mereka. Itu yang paling penting sebenarnya. Sebab itu bila saya ambil alih sebagai Menteri Ekonomi, antara perkara yang paling utama yang saya mula-mula fokus ialah yang kita panggil pelan peralihan tenaga. Tengok tak dalam berita, Dato' Sri Anwar lancarkan ekonomi madani pagi, petang itu saya lancarkan pelan peralihan tenaga kerana kita perlu meyakinkan kepada pelabur-pelabur asing bahawa Malaysia akan menjadi pusat tenaga solar nombor satu di rantau ini bila mereka yakin mereka akan bawa pelaburan ke negara ini. Kerana dia tak boleh pergi negara lain dah, negara lain tak ada. Dan mereka perlukan tenaga solar supaya mereka boleh meyakinkan pelabur-pelabur mereka di negara mereka bahawa operasi mereka tidak menjejaskan alam sekitar. Hasil itulah yang akhirnya salah satu faktor yang meyakinkan Infineon untuk meletakkan pelaburan baru mereka di Malaysia. Dan oleh kerana mereka dah bertapak di Kedah, sebab itulah pelaburan itu datang ke Kedah, bukannya sebab Sanusi. Jadi saya nak tunjukkan, kalau orang tanya alah apalah perancangan kerajaan persekutuan, apalah persekutuan ada kesan kepada kita, saya nak tunjukkan bagaimana kalau kita mentadbir dengan baik di persekutuan, itu akan membantu kita menarik pelabur-pelabur. Dan alangkah baiknya kalau kerajaan-kerajaan negeri, kalaupun dia bukan daripada kerajaan perpaduan, kerajaan-kerajaan negeri itu meletakkan kepentingan rakyat di depan dan mereka bekerjasama juga dengan kerajaan persekutuan.
barulah yang akan menang adalah rakyat. Sebab rakyat tak kira siapa kerajaan negeri, siapa kerajaan persekutuan. Yang penting rakyat mesti dapat gaji yang baik. Rakyat dapat peluang pekerjaan yang baik. Pembangunan ada. Tiap-tiap bulan kita ada lebih wang. Itu saja. Itulah masalahnya yang ada di Kedah sekarang. Kerana saudara-saudari berdepan dengan seorang watak bernama Sanusi yang dia tak fikir pasal maju negara, negeri semua ni. Dia fikir pasal diri dia. Dia fikir dia nak popular. Dia rasa dia handsome. Itu masalah dia. Dan dia dikelilingi oleh budak-budak semua ni yang rasa Sanusi ni macam orang paling hebat dalam satu dunia. Semua yang Sanusi buat, Sanusi berani. Sanusi berani lawan Sultan, bagus. Sanusi berani lawan Anwar Ibrahim, bagus. Sanusi berani lawan kerajaan persekutuan, bagus. Tanpa dia sedar, yang terbaik ialah kalaupun Sanusi masih menteri besar, kalaupun menteri besar itu datang daripada PAS, yang terbaik untuk rakyat negeri Kedah, kerajaan negeri itu mestilah bekerjasama dengan kerajaan persekutuan. Kerana kerajaan persekutuanlah yang ada peranan dan pengaruh yang besar untuk bawa pelaburan, laburkan dalam infrastruktur. Jadi yang terbaik mestilah kerajaan negeri menyokong rancangan-rancangan kerajaan persekutuan. Yang lebih baik saudara-saudari ialah kalau kita buang terus menteri besar macam ini dan ganti dengan kerajaan daripada kerajaan perpaduan, supaya di negeri Kedah ini kerajaan perpaduan lebih mudah untuk kita bekerjasama dengan kerajaan persekutuan. Boleh? Orang Kedah kata apa? Kalih bagi?